Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Hari Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan tenaga manusia yang berkualiti bukanlah setakat kemahiran sahaja bahkan yang lebih diperlukan ialah kualiti iman dan amanah dalam melaksanakan satu-satu tugas tegas baginda jika iman dan amanah itu menjadi pakaian nescaya pemakaiannya akan dapat menghasilkan segala kebaikan. Kerana itu, Baginda ingin melihat supaya kualiti seperti itu akan menjadi pakaian konsisten bagi para pegawai dan kakitangan Jabatan Buruh dan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Kebawah Dulia Maha Mulia bertitah demikian pada keberangkatan tidak berjadual Baginda ke Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan dan Jabatan Buruh pagi tadi. Dalam tidak, Baginda juga menggesa pihak yang diamanahkan untuk melaksanakan visi dan misi jabatan-jabatan berkenaan agar melaksanakannya dengan telus dan bersungguh-sungguh serta menjalankan semua prosedur dan tata cara kerja secara berhemah dan menepati sasaran. Kita sedia menyedari bahawa tugas dan tanggungjawab dua buah jabatan ini memanglah berat dan mencabar. Namun tugas dan tanggungjawab berat tidaklah bererti ia tidak dapat dilaksanakan dengan sempurna. Adapun jenis kerja yang sukar atau tanggungjawab besar itu akan dapat saja dilaksanakan oleh tenaga manusia yang berkualiti tetapi kualiti itu di sini bukanlah setakat yang bernama kemahiran bahkan turut juga lebih diperlukan ialah kualiti yang namanya iman dan amanah dalam melaksanakan satu-satu tugas jika iman dan amanah itu menjadi pakaian. Nescaya pemakaiannya akan dapat menghasilkan segala kebaikan. Kerana itu ingin beta melihat supaya kualiti seperti ini akan menjadi pakaian konsisten bagi para pegawai dan kaki tangan di dua buah jabatan ini. Beta amat mengingini supaya perkara-perkara yang tidak wajar dilakukan janganlah ia dilakukan dalam pengurusan dan pentadbiran oleh dua buah jabatan ini. Dalam titah ke bawah Yang Maha Mulia menyentuh mengenai isu kebanjiran pekerja-pekerja asing yang tidak terkawal di negara ini. Bangida mengesah agar perkara-perkara yang tidak wajar tidak dilakukan dalam pengurusan dan pentadbiran kedua-dua jabatan berkenaan. Mengapa ia harus berlaku sedang dua jabatan buruh dan immigration mempunyai bidang tugas dan kuasa untuk mengawal. Ada andaian Perkara ini mungkin berpunca dari pengandalian dan pemberian kebenaran lesen pekerja asing LPA dan visi pekerja yang tidak betul. Tidak betul itu di sini. Termasuklah penyalahgunaan kuasa ketika menguruskan urusan urusan warga asing serta keterlibatan agensi-agensi freelance yang tidak berdaftar sangat lumrah didengar mengenai ejen ini di samping ejen-ejen berdaftar yang sah di sisi undang-undang ada juga turut muncul ejen-ejen freelance yang tidak berdaftar. Kabar-kabarnya, layanan kepada kedua-dua ejen ini didapati tidak sama. Mengenai layanan yang tidak sama terhadap agen-agen berdaftar yang sah di sisi undang-undang dan agen-agen freelance yang tidak berdaftar, ke bawah Yang Maha Mulia menegaskan sepatutnya semua urusan mengenai pekerja asing mesti dibuat oleh agensi berdaftar bagi mengelakkan penyelewengan daripada berlaku. Layanan kepada ejen-ejen berdaftar sering saja dipayah-payahkan. Padahal mereka itu membayar deposit sehingga puluhan ribu membayar lesen tahunan, membayar sewa pejabat dan membayar gaji pekerja sedangkan ejen-ejen freelance walaupun tidak berdaftar tetapi mereka mendapat layanan istimewa ketika berurusan sebab itu ejen-ejen freelance disukai oleh syarikat-syarikat asing kepunyaan orang luar kerana mereka ini dengan mudah dan cepat dapat membuat urusan di immigration dan buruh. Contoh, kalau ejen rasmi membuat urusan pasport, mengambil masa dua minggu baru siap. Tetapi jika ejen freelance, cuma dua hari sahaja. Ini jika benar, ternyata ia adalah satu penyelewengan ketara. Mengapakah perkara ini boleh berlaku? Turut juga didengar. Perkara seperti ini telah pun pernah diadukan kepada pihak berkenaan kementerian. Tetapi hasilnya tidak diketahui dengan jelas. Sepatutnya semua urusan mengenai pekerja asing mesti dibuat oleh agensi berdaftar bagi mengelakkan penyelewengan daripada berlaku. Seperti orang mungkin saja mengusahakan visa-visa palsu dan seumpamanya. Bagaimanakah visa palsu itu boleh didapat jika bukan dengan kerjasama pihak-pihak tertentu. Menyentuh mengenai perintah tahanan baru-baru ini yang dikenakan ke atas tujuh nama kerana terlibat dalam sindiket memalsukan kad pengenalan pintar dan merancang menjualnya dengan harga RM5,000 sekeping, ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga memberi amaran bahawa memalsukan dokumen atau apa sahaja pemalsuan adalah ia satu perkara serius yang tidak boleh dipandang ringan. Baginda menegaskan negara sama sekali tidak akan berkompromi dengannya kerana ia adalah antara jenayah yang sangat keji dan memalukan bahkan boleh menjejaskan keselamatan. Timbul persoalan di sini. Bagaimanakah kad-kad palsu itu boleh dibuat atau dihasilkan jika bukan dengan kerjasama pihak-pihak yang berkenaan? Perlu diingat sebagai amaran bahawa memalsukan dokumen atau apa saja pemalsuan adalah ia satu perkara serius yang tidak boleh dipandang ringan. Kita sama sekali tidak ada berkompromi dengan ini kerana ia adalah antara jenayah yang sangat keji dan memalukan. Bahkan boleh menjejaskan keselamatan. Beta ingin menekankan di sini. Semua pihak yang diamanahkan untuk melaksanakan misi dan visi jabatan. Hendaklah melaksanakannya dengan telus dan bersungguh-sungguh. Semua prosedur dan tata cara kerja hendaklah dijalankan secara berhemah dan menepati sasaran. Elakkan dari terlalu banyak mengadakan lapisan-lapisan untuk dilalui sehingga mengambil masa yang lama. Kebawah Dulia Maha Mulia juga bertitah menyentuh mengenai prosedur dan tata cara untuk mendapatkan lesen pekerja asing yang boleh menjejaskan operasi sesebuah syarikat pemohon. Misalnya, aliran kerja untuk mendapat LPA di Jabatan Buruh perlu melalui 23 lapisan dan melibatkan lebih daripada 10 orang pegawai dan kaki tangan. Kalau inilah bentuk prosedur dan tata cara yang mesti dilalui. Tidakkah ini boleh menjejaskan operasi sesebuah syarikat pemohon sehingga tidak pelik kalau ada syarikat yang sampai sanggup mengambil jalan mudah menawarkan suapan. Kita tidak mahu pengurusan hanya bagus pada teori sahaja seperti sistem lesen pekerja asing LPA yang dikatakan sebagai hasil kemaskini ke atas proses yang digunakan sebelum ini yang memakan tempoh pada 41 hari dan dengan wujudnya LPA hanya akan mengambil masa 7 hari sahaja tetapi kemampuan jabatan buruh untuk menepati tempoh berkenaan dilihat tidak menjadi kenyataan. Kebawah Duli Yang maha mulia dalam titah menekankan perlunya pihak-pihak berkenaan terus tegas dalam melaksanakan tuntutan akta dan peraturan di samping hikmat menaikkan misi menyediakan kemudahan-kemudahan dan persekitaran yang selamat bagi pekerja. kita tidak boleh leka dari memantau dan mengambil tindakan terhadap sesiapa jua pun yang menyalahi undang-undang atau peraturan yang dianggap sebagai melakukan kesalahan di bawah akta atau peraturan buruh dan emigration di negara ini turut berlaku perkara-perkara yang mencurigakan seperti jika kita ke pasar sama ada pasar ikan atau pasar sayur dan buah-buahan para pekerja atau peniaga yang kelihatan di situ seolah-olah dimonopoli oleh orang-orang luar Apakah jenis lesen yang mereka ada? Ataukah mereka misalnya pemegang lesen buruh binaan atau amah pembantu rumah tetapi dijadikan oleh majikan masing-masing sebagai nelayan atau penjual ikan dan sebagai peniaga sayur dan buah-buahan? kalau inilah yang betul berlaku maka tentu saja ia menyalahi akta dan peraturan tetapi hakikatnya ia sudah pun berlaku sekian lama adakah perkara ini telah ditangani berdasarkan akta dan peraturan ataupun hanya dibiarkan begitu sahaja Kebawah, bawah Dulia Maha Mulia juga mengambil maklum mengenai kejayaan operasi mencekup beberapa individu yang menyalahgunakan lesen pekerja dan pas imigresen. Tetapi baginda mempersoalkan sama ada tindakan seperti itu dilakukan secara konsisten dan menyeluruh. Beta mengambil maklum terdapat operasi pernah dibuat oleh bahagian-bahagian penguat kuasa undang-undang Jabatan Buruh dan Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan. Mereka dalam operasi-operasi tersebut ada yang berjaya mencekup beberapa individu yang menyalahgunakan lesen pekerja dan pas immigration. Ini sudah bagus. Tetapi adakah langkah atau tindakan seperti ini? dilakukan secara konsisten dan menyeluruh. Beta ingin melihat jika ada laporan mengenai secara berfakta. Pada keberangkatan tidak berjadual ke Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan dan Jabatan Buruh, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri pagi tadi, ke bawah Duli Yang Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Maizatin Wattaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairiwaddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat melawat bahagian-bahagian di bawah jabatan-jabatan tersebut. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berangkat melawat Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Sebagai sebuah jabatan yang berorientasikan perkhidmatan kepada orang ramai, Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan berperanan untuk menentukan taraf kependudukan serta melaksanakan pendaftaran-pendaftaran yang berkaitan dengan kelahiran dan kematian, kerakyatan, kad pengenalan dan anak-anak angkat. Keberangkatan baginda dijunjung oleh Awang Muhammad Amir Hairil bin Haji Mahmud setiausaha tetap keselamatan, kesejahteraan dan undang-undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Awang Azmi bin Haji Hafneh, pemangku timbalan setiausaha tetap Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Bahagian kad pengenalan pintar antara bahagian yang baginda mula-mula lawati. Bahagian pendaftaran kelahiran, kematian dan anak angkat juga mendapat perhatian baginda. Bahagian ini bertanggungjawab dalam memproses pendaftaran bagi kelahiran dan kematian, memproses pendaftaran bagi anak angkat, mengeluarkan salinan bagi sijil kelahiran, kematian dan anak angkat. Bahagian visa, pas lawatan dan diplomatik pula bertanggungjawab untuk menerima dan memproses visa antaranya permohonan pas lawatan, visa dan pas profesional, visa dan pas peniagaan, visa dan pas penuntut dan kebenaran bagi warga negara dan penduduk tetap negara ini yang ingin berkahwin dengan warga asing. Baginda meneruskan keberangkatan dengan melawat bahagian pas pekerja asing yang antara lain bertanggungjawab untuk menerima dan memproses permohonan-permohonan visa dan pas kerja Visa kemasukan semula untuk pemegang pas kerja, visa dan pas tanggungan, visa kemasukan semula untuk pemegang pas tanggungan, pas kerja dan penyambungan pas kerja. bahagian permit masuk yang berperanan memproses permohonan bagi mendapatkan taraf penduduk tetap negara Brunei Darussalam serta mengeluarkan permit kemasukan semula dan visa kemasukan semula juga mendapat perhatian baginda. Bahagian Penguatkuasaan Undang-undang pula bertanggungjawab dalam menguatkuasakan undang-undang dan peraturan-peraturan bagi membenteras pesalah imigresen demi keharmonian, kesejahteraan dan keselamatan negara. Dari Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan, Baginda meneruskan keberangkatan ke Jabatan Buruh. Menjunjung keberangkatan Baginda, Awang Muhammad Saufi bin Awang Haji Ibrahim, pemangku pesuruh jaya buruh. Jabatan Buruh, antara lain berperanan, mentadbir dan menguatkuasakan Perintah Pekerjaan 2009 bagi memastikan piawaian mencapai tahap yang memuaskan. Antara bahagian yang menjadi perhatian baginda ialah bahagian piawaian perburuhan dan agensi pekerjaan. Unit piawaian perburuhan bertanggungjawab dalam memastikan konsultasi menepati piawaian perburuhan manakala fungsi agensi pekerjaan ialah memberikan lesen kepada agensi pekerjaan yang beroperasi di negara ini dan memantau serta mengawal selia aktiviti-aktiviti agensi pekerjaan di negara ini. Juga di Lawati Baginda, bahagian keselamatan dan kesihatan tempat kerja yang antara lain berperanan memastikan majikan-majikan melaporkan kemalangan dan kecederaan di tempat kerja dan menilai dan mengira hak pampasan pekerja. Baginda kemudian berkenan meninjau bahagian tenaga pekerja asing. Bahagian ini antara lain bertanggungjawab mengeluarkan lesen pekerja asing bagi syarikat dan persendirian. orang Apa sama juga. Sudah sudah tak Untuk di di boleh Ini orang boleh melihat. Orang no boleh melihat. Orang boleh melihat. You can put it out. Gulai dambelnya, nisinya sini. Ini alat perahu hilang. Yes. Apa We lost the the file. Bahagian teknologi maklumat, bahagian pendakwaan dan perundingan juga menjadi tumpuan keberangkatan Baginda. Pengurusan tenaga kerja yang teratur di sektor swasta bagi memenuhi keperluan negara adalah visi jabatan Buruh moment dia dia and Baginda mengakhiri keberangkatan dengan meninjau bahagian pentadbiran dan keuangan. Selain memudah cara untuk memenuhi keperluan tenaga kerja di sektor swasta, jabatan ini juga memenuhi komitmennya di peringkat serantau dan antarabangsa, seperti keahlian dalam ASEAN dan pertubuhan buruh antarabangsa. Okay, sejak ke bawah Duli Yang Maha Mulia perna, pernah berangkat melawat kedua-dua jabatan kerajaan ini pada bulan Oktober tahun lalu keberangkatan baginda ini bagi memastikan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan dan Jabatan Buruh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri membudaya kerja yang berpaksikan responsif dan integriti yang merupakan kunci kepada pengupayaan sumber tenaga manusia sektor awam di negara ini.